Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Karina Alia binti Azhar. Akan menganalisis pandangan tokoh Imam Al-Ghazali berkaitan dengan ahlak dan cara bertingkah laku mulia. Selain itu, saya akan mengaikan panduan tokoh Imam Al-Ghazali uh, dengan dengan isu-isu keruntuhan ahlak pada masa kini akhlak mulia merupakan aspek yang sangat Dititikberatkan dalam ajaran agama Islam dan budaya hidup masyarakat. Ia mencerminkan kepribadian seseorang yang bertindak dengan penuh kesopanan. Namun, pada masa yang sama, kita sering menyaksikan fenomena keruntuhan akhlak di kalangan individu dan masyarakat yang boleh menjejaskan keharmonian sosial dan kualiti hidup. Jadi, apakah pandangan Imam al ghazali berkaitan dengan akhlak dan juga cara-cara bertingkah laku mulia? Selain itu, bagaimanakah Uh, pandangan Imam Al-Ghazali boleh menyelesaikan isu-isu keruntuhan ahlak pada masa kini Jom tonton video ini sehingga habis Kerana di penghujungnya, anda akan menemui jawapan yang penting dan berharga mengenai topik yang kita bincangkan pada hari ini Jangan lupa untuk memberikan perhatian sepenuhnya agar segala maklumat yang disampaikan uh, dapat dimanfaatkan sebaik mungkin Menurut Imam Al-Ghazali dalam karya-karyanya seperti Ihya Ulumuddin dan juga uh, Mizan Al-Amal, ia membahaskan berkaitan ahlak secara mendalam. Menurutnya, uh, ahlak adalah sifat ataupun kebiasaan jiwa yang mendorong seseorang ini untuk bertindak tanpa perlu berfikir ataupun mempertimbangkannya terlebih dahulu. Seterusnya, Imam Al-Ghazali juga ada menyatakan, فَلْخُلُقُوا عِبَارَةٌ أَنْهَيْئَةُ فِي النَّفْسِيِ rasikhatun an hatta sturul af'alu bisuhula wa yusrin min ghairi hajati ila fikri wa riwayati yang bermaksud akhlak ni adalah tabiat yang secara semula jadi ada dalam diri seseorang dan mendorongnya aa, untuk melakukan perbuatan tertentu tanpa perlu dirancang jika tabiat ini menghasilkan perbuatan yang baik menurut akal dan syariat ia dikenali sebagai akhlak yang baik Sebaliknya, jika tabian ini uh, menyebabkan perbuatan yang buruk, ia dipanggil sebagai akhlak yang buruk. Jadi, tabian ini terbentuk melalui pengalaman, pendidikan, pengaruh dan juga agama. Seterusnya, kita sambung dengan panduan untuk bertingkah laku mulia menurut Imam Al-Wazali. Okay, panduan pertama untuk bertingkah laku mulia menurut Imam Al-Wazali adalah mujahadah iaitu perjuangan dan juga riadah iaitu latihan. Okay. Proses pembentukan ahlak manusia ini memerlukan beberapa kaedah. Menurut Muhammad Nasir 2010, Imam Al-Ghazali ini mencadangkan bahawa kaedah mujahadah iaitu perjuangan yang bermaksud menanam keazaman yang kuat dan juga riadah iaitu latihan yang merujuk kepada pendidikan dengan cara melaksanakan akhlak terpuji sehingga menjadi tabiat ataupun kebiasaan seseorang. Untuk mencapai akhlak yang mulia, uh, seseorang ni perlulah bersungguh-sungguh melatih jiwa dan membersihkan jiwa iaitu uh, tazkiyatun nafs membersihkan jiwa melalui paksaan terhadap tingkah laku dan jiwa uh, pembersihan jiwa ni daripada sifat buruk kepada sifat mulia Sebagai contoh daripada kita mempunyai sifat hasad deki, sifat bongkak Menjadi kita bertukar kepada sifat yang mulia Sebagai contoh macam sifat peramah, sifat yang Bertoleransi dengan orang ramai Sifat yang tak sombong lah Jadi apabila dilakukan secara berterusan uh, Pengubahan sifat Daripada sifat buruk kepada sifat mulia ni Ia akan menjadi mudah dan ringan lah Yang menunjukkan tujuan tersebut tercapai Seterusnya uh, Panduan yang kedua adalah Pemerhatian dan juga pergaulan Kaedah seterusnya ini berkaitan dengan peniruan iaitu pemerhatian dan pergaulan. Ahlak mulia ini dapat diperolehi dengan memerhati dan bergaul dengan individu yang berahlak baik. Manusia ini cenderung meniru tingkah laku orang lain sama ada secara sedar ataupun tidak sedar. Sebagai contoh, aa, guru di sekolah. Aa, biasanya murid-murid di sekolah ini dia akan mencontohi meniru perbuatan cikgu dia di sekolah secara sama ada dia sedar ataupun tak sedar kan. Oleh itu, pergaulan dengan orang yang baik ini membolehkan seseorang untuk mempelajari dan juga mencontohi tabiat baik mereka. Dengan melazimi amalan kebaikan serta membiasakan diri dengan perbuatan baik seperti solat, sedekah, membantu orang lain. Selain itu, membaca buku sejarah mengenai tokoh-tokoh terkemuka -tokoh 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 yang memiliki ahlak mulia juga tidak dapat membantu membentuk ahlak mulia yang baiklah. Sebagai contoh macam kita tengok ahlak Nabi Muhammad ahlak Abu Bakar kan kalau kita baca kisah-kisah mereka mungkin kita akan meniru uh, tingkah laku mereka yang mulia tu seterusnya panduan yang ketiga adalah menjaga niat dan juga berkata dengan baik Menurut Imam Al-Ghazali, semua perbuatan ni harus dilakukan dengan niat yang ikhlas kerana niat yang benar ni akan memberi nilai kepada setiap tindakan, nilai yang baiklah. Kalau kita niat, uh, contoh kita niat untuk bersenam, kita niat untuk mendapat kereduan Allah jadi uh, sepanjang kita lakukan kita lakukan senaman itu kita akan dapat kereduan dan keberkatan Allah sekaligus kita akan dapat pahala jadi niat untuk mendapatkan kereduan Allah ni adalah asas bagi setiap amalan yang mulia Imam Al-Ghazali juga menekankan pentingnya menjaga lisan, lidah dan berkata dengan penuh kelembutan dan hikmah kata-kata yang baik dan tidak menyakitkan hati orang lain merupakan tanda ahlak yang mulia Sebagai contoh, uh, kalau kita nak menegur seseorang tu kita tak bolehlah menggunakan kata-kata yang kesat seperti mencarut ataupun kita menengking dia di depan orang ramai. Jadi kita perlulah me mengawasi lisan kita. Kita kalau nak tegur pun kita tegur uh, dengan menggunakan bahasa yang mulia, bahasa yang sopan dan juga kita tegur secara uh, berdepan berdua. Jangan tegur di depan orang ramai kerana ia merupakan uh, salah satu contoh ahlak mulia. Seterusnya, panduan yang keempat menurut Imam Al-Wazali uh, Ialah muhasabah, iaitu membaiki kelemahan diri Untuk memperbaiki diri, kita boleh menampingi uh, dengan guru yang memberi nasihat Meminta kritikan daripada rakan yang dipercayai Sebagai contoh, uh, kita tanya rakan kita uh, Awak, um, cuba awak tegur apa yang saya ada perkara yang saya salah buat ke apa ke kan. Seterusnya dan menyesafi kritikan daripada musuh. Contohnya apa yang apa yang orang cakap pasal kita orang tegur kita tu kita terima dengan baik kita uh, muhasabah baik diri kita apa yang kita buat tu betul ke kita kita berubah balik. Jadi selain itu uh, bergaul dengan pelbagai lapisan masyarakat pun dapat membantu kita mengenali kelemahan diri dan juga masyarakat serta mengubah tabiat buruk dengan perbuatan yang baik. Sebagai contoh, uh, sebelum ni kita tak bergaul dengan masyarakat Jadi kita banyak, kita tak tahu untuk bersikap peramah Kita sentiasa sombong, kita suka, tak suka uh, Ni lah bergaul dengan orang ramai kan, sombong, tarik muka Jadi apabila kita bercampur dengan banyak lapisan masyarakat Kita dah boleh belajar cara untuk berahlak mulia Sebagai contoh, kita jadi peramah, kita jadi orang yang bertoleransi dengan masyarakat kan jadi setelah mengenali kelemahan, kita akan lebih mudah untuk memperbaikinya. Sebab itulah kita uh, kena mendengar, menerima apa yang orang kritik kita supaya kita dapat muhasabah diri kita dan mengamalkan ahlak yang mulia menurut Imam Al-Ghazali. Jadi kita dah menjawab persoalan pertama. Seterusnya, kita akan teruskan video kita dengan menjawab soalan yang kedua iaitu um, Bagaimanakah panduan Imam al ghazali itu dapat me menyelesaikan berkaitan isu keruntuhan ahlak? Sebelum kita menjawab soalan itu, apakah itu keruntuhan ahlak? Keruntuhan ahlak ini merujuk kepada kemerosotan ataupun kejatuhan nilai moral dan etika dalam kalangan individu ataupun masyarakat. Ia ni berlaku apabila seseorang ataupun kelompok gagal mematuhi norma-norma baik yang ditetapkan oleh agama budaya dan undang-undang sehingga membawa kepada perilaku negatif seperti jenayah, ketidakjujuran, penyelewengan dan keruntuhan nilai kekeluargaan. Apakah punca berlakunya keruntuhan ahlak ni? Jadi, antara punca-punca keruntuhan ahlak ni termasuklah pengaruh negatif media, kurangnya didikan agama dan moral serta persekitaran sosial yang tidak sihat seperti rakan sebaya, kawan-kawan yang tak baguslah. Kesannya, ia boleh mengakibatkan ketidakharmonian dalam masyarakat, peningkatan jenayah dan juga kehilangan nilai-nilai murni dalam kehidupan seharian. Jadi antara contoh isu-isu um, keruntuhan ahlak yang yang berlaku pada masa kini sebagai contohnya macam buli, pembulian, uh, pembunuhan yang berlaku pada bila-bila masa saja dan kat mana-mana je boleh berlaku kan. Sebab benda ni dia jadi macam norma norma untuk masyarakat dekat Malaysia ni. Jadi berkaitan dengan isu keruntuhan ahlak seperti buli atau pembunuh, terdapat beberapa perkaitan yang jelas dengan panduan ahlak mulia yang diajarkan oleh Imam Al-Ghazali. Yang pertama, pentingnya sifat empati penting dan juga kasih sayang. Uh, Imam Al-Ghazali menekankan pentingnya sifat kasih sayang dan empati terhadap sesama manusia. Sifat ini sangatlah bertentangan dengan perilaku buli yang cenderung memanipulasi ataupun menyakiti perasaan dan fizikal orang lain. Buli ini berlaku kerana kurangnya empati uh, dan pengertian terhadap kesakitan orang lain. Jika setiap individu mengamalkan ajaran Al-Ghazali untuk saling berkasih sayang, saling mengasihi Uh, keruntuhan, isu keruntuhan ahlak seperti buli ataupun membunuh ni kita dapat kurangkan dia dari daripada berlakulah di Malaysia ini yang kedua adalah sikap adil dan menghormati orang lain Imam Al-Ghazali menggariskan bahawa keadilan uh, dan penghormatan terhadap hak orang lain adalah asas dalam membina masyarakat yang harmoni dan juga aman dalam konteks buli dan membunuh ini, ia adalah pelanggaran hak seseorang untuk hidup dengan aman dan dihormati. Jadi sifat adil yang diajarkan oleh Imam Al-Wazali dapat menghalang perbuatan tidak berperikemanusiaan seperti buli yang melibatkan ketidakadilan dan juga penyalahgunaan kuasa yang boleh menjatuhkan seseorang. Seterusnya yang ketiga keutamaan sabar dan menahan diri. Imam Al-Mazali juga ada mengajarkan bahawa pentingnya sabar dan menahan diri. Terutama dalam menghadapi kemarahan ataupun provokasi. Sifat ini dapat membantu individu untuk uh, mengawal emosi dan mengelakkan uh, perbuatan buli yang sering berlaku akibat ketidakmampuan mengawal perasaan negatif. Dengan mengamalkan kesabaran dan menahan diri, Uh, seseorang ni akan lebih cenderung lah Untuk menyelesaikan masalah dengan cara yang lebih baik uh, Bukan dengan kekerasan Ataupun membuli atau membunuh Okey, Yang akhir sekali adalah Menghindari perbuatan buruk dan juga fitnah Al-Ghazali juga menegaskan Agar uh, Umat Islam ni menghindari daripada perbuatan buruk yang boleh merosakkan keharmonian masyarakat. Membuli ataupun membunuh yang sering melibatkan perbuatan mencemarkan nama baik ataupun memfitnah bertentangan dengan prinsip ini. Jika setiap individu mengikut panduan ini, masalah buli ataupun bunuh ni dapat dielakkan kerana mereka lebih berhati-hatilah dalam bertindak dan tidak akan melakukan perbuatan yang merosakkan maruah dan orang lain. Jadi kesimpulannya, jika masyarakat ini menghayati dan mengamalkan panduan atau pengajaran yang diajarkan oleh Imam Al-Wazali mengenai ahlak mulia, ia akan membawa kepada persekitaran yang lebih harmoni dan saling hormat menghormati. Sekaligus dapat mengurangkan isu keruntuhan ahlak seperti buli. Menurut Imam Al-Wazali, penyelesaian kepada keruntuhan ahlak seperti buli dan bunuh ini haruslah bermula daripada pendidikan hati, ilmu dan juga persekitaran sosial yang baik penyerapan nilai Islam, kawalan diri dan juga hukuman yang mendidik boleh membantu membina masyarakat yang lebih baik. Jadi sampai di sini sahaja video kita pada hari ini. Terima kasih kerana telah mendengar daripada awal sehingga akhir video. yang baik itu datang daripada Allah, yang buruk itu datang daripada saya sendiri. wa walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian terima kasih.